Kembali bersama kami dalam Sabah Pagi Malaysia. Sudahkah anda berdaftar dengan padu sebahagian daripada GovTech yang akan mengubah cara hidup kita sebagai rakyat Malaysia? Jadi dengan kadar yang segera, sila layari padu.com.my untuk mendapatkan maklumat lanjut bagaimana anda boleh mendaftar dan terus menikmati subsidi bersasar yang akan dikemas kini dari masa ke masa. Baik, dengan itu kita akan membuat satu anjakan. Selalunya kita melihat harga barang tinggi, bagaimana untuk kita mendepani cabaran harga barang. Tapi bagaimana pula cara untuk kita menambah pendapatan. Cara yang paling uh, kita dapat uh, lihat adalah dengan menjadi usahawan. Uh, tetapi apakah anjakan pemasaran yang diperlukan oleh usahawan sedia ada sekarang untuk mendepani cabaran baru di dalam pasaran. Kita bawakan seorang usahawan yang cukup jaya, uh, syarikatnya sudah pun meluaskan dan melebarkan sayap ke luar negara. Uh, kita bersama dengan Datuk Muhammad Mustaqim Lokman Hakim yang merupakan seorang usahawan. Terima kasih kerana bersama kami Datuk berpagi ini. Ya. ya. Uh, anjakan dalam aspek pemasaran itu adalah fokus kita. Datuk sudah pun melebarkan sayap ke luar negara dan uh, uh, sudah pasti strateginya berbeza ya. Bila Datuk mula berjinak-jinak dalam uh, pemasaran ini terlebih dahulu. Jadi, uh, apakah strategi proaktif yang Datuk sendiri boleh cadangkan kepada usahawan-usahawan di luar sana yang menonton siaran ini? Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, saya selaku CEO MM Global The Holding dan jawangan saya ADAC dan juga pion uh, apa ni April di luar negara. Okey dalam uh, perniagaan kita ni uh, kita jangan memilih pelanggan. Hmm. Uh, sebab <coughs> uh, milih peluang. Kita kena pilih peluang ya. Yeah? Kerana uh, tanpa peluang kita tak tahu apa kehendak pelanggan sepenuhnya. Hmm. Okey. Uh, di tahun 2024 pelanggan kita bukan uh, di kalangan orang-orang biasa semuanya di kalangan orang yang cerdik pandai uh -huh. okey yang uh, saya study produk-produk company kita okey uh, personality kita jadi kita kena lebih jadi proaktiflah okey untuk uh, Membekal tenaga kerja yang mahir untuk mengukuhkan syarikat di masa akan datang. Uh -huh, uh -huh. Uh, Datuk memulakan perniagaan pada tahun yang sangat mencabar, 2020. Yeah. Uh, dan sehingga kini, 2024, apakah cabaran yang terus dihadapi dari masa ke masa? Kerana melihat 2020 cabarannya berbeza, yeah. 2024 cabarannya pun berbeza. Jadi uh, apakah uh, perjalanan Datuk dalam menempuh pelbagai cabaran? Okey, jadi sebelum ni syarikat kita memang dah lama kita buat lebih pada uh, construction eh. Construction selepas pandemik daripada 2020 tu kita gunakan nombor baru yang uh, sedia ada untuk membuat bisnes. Pada saya buat bisneslah sebab itu yang yang kata mudahlah dengan uh, e-dagang ataupun uh, dia punya platform yang digunakan sekarang ni. Mm -hmm. Okey, peluang perniagaan ni di hujung jari yang kata. Mm -hmm. Okey, uh, pelanggan telah menormalis pasal kata menormalkan dia punya pembaruan dalam perniagaan lah. Alhamdulillah syarikat saya stay bertahan sampai ke hari inilah. Mm -hmm. yeah. Jadi uh, dengan aplikasi yang kata uh, di media sosial talian pembayaran atas talian itu sebenarnya mengurangkan kos hmm. daripada segi uh, transport, innovation dan sebagainya lah. Hmm. Dia sangat jimat uh, jimatlah kos hmm. nak dibandingkan dengan audit dan sebagainya. Hmm. Jadi untuk Datuk sendiri perubahan ataupun anjakan dalam dunia teknologi e-dagang dan sebagainya hmm. yang Datuk sebutkan tadi juga membawa cabaran back end untuk Datuk macam mana Datuk boleh uh, berubah daripada sebuah syarikat yang uh, mungkin menggunakan uh, cara analog kepada sistem-sistem digital dan seterusnya boleh menggunakan uh, kaedah-kaedah e-dagang yang Datuk sebutkan tadi. Ya. Okey dengan keadaan ekonomi dunia sekarang ni Uh, setiap orang perlu bersedia lah dengan segala kemungkinan normal dan uh, tadi lah. Eh. Konsep uh, e-dagang dan bayaran atas talan ini adalah merupakan satu trademark masa kini. Hmm. Persiapan saya untuk menghadapi situasi seperti ini dengan menyediakan bajet berpanjangan. Hmm. Okay, menyediakan bajet dan simpanan yang uh, dalam akaun khas untuk uh, kedepannya. Hmm. Sebab kita tahu ekonomi sekarang ini uh, tak sama hmm. macam sebelum ini terjejas dengan pandemik-pandemik yang apa yang berlaku sebelum ni uh -huh. ramai yang terjejas daripada uh, perniagaan okey aktiviti luar dan sebagainya inilah salah satunya kita buat persediaan uh -huh. persediaan untuk ke depan sebab uh -huh. kita tak tahu di masa akan datang ni masa ke depan ni kita tak tahu apa yang berlaku untuk situasi daripada masa ke semasa ni jadi sebenarnya kita akan melihat bahawa dunia digital ini akan berkekalan hmm, Ia akan berkekalan. Uh, sampai bila-bila pun manusia akan tetap menggunakan Kaedah hmm. teknologi digital yang semakin canggih Ada AI dan sebagainya yeah. uh, Di Malaysia pun kita sudah pun cuba untuk ke arah itu Dengan sistem-sistem seperti PADU uh, Dan program yang baru dilancarkan iaitu AI untuk rakyat dan sebagainya uh -huh. Tetapi untuk peniagaaan untuk usahawan bagaimana datuk membina satu platform pemasaran uh, yang menggunakan kaedah digital yang boleh diakses oleh semua uh, lapisan uh, pelanggan atau ataupun bakal pelanggan kerana datuk tidak memilih pelanggan uh, jadi bagaimana datuk membina platform digital untuk tujuan pemasaran Okey, untuk pandangan saya kalau untuk digital pemasaran ni sebenarnya itu salah satu uh, platform yang sangat sesuai dan bagus mm -hmm. lah, Eh. Yang pertama sekali kita menggunakan di media sosial seperti uh, apps, okey, mm -hmm. di Facebook, mm -hmm. di uh, Instagram, TikTok dan sebagainya. Sebab uh, dengan musim sekarang ni semua netizen di luar sana lebihkan mudah terpengaruh dengan short video ataupun uh, siaran secara short mana secara simple. Dari situ menarikkan perhatian dan menghentikan pelanggan tu menengok video tersebut. Mm -hmm. Jadi untuk pembeli kuasa membeli di atas talian tu memang kata kuasa yang sangat tinggi. Mm -hmm. Tak perlu lagi kita buat secara door to door, face to face, nak kena pergi sini, nak pample, kata nak kena print flyers dan sebagainya. Itu salah satunya advertise yang sangat nilah sangat yang uh, sangat berkesan uh, digital 2024 ni. Hmm. Jadi saya sarankan kepada pengguna-pengguna di luar sana yang mana berjinak-jinak untuk tingkatkan lagi dia punya uh, apa kata ekonomi dia. Hmm. Jadi kita kena buat platform sebeginilah lebih cepat dan menarik. Mm -hmm. Bila kita ambil kopi yang sedia ada punya, kita jadikan dia satu peluru untuk kita berkembang lebih jauh lagi. Mm -hmm. Dan apa yang perlu kat situ, meyakinkan klien. Jadi, secara tak langsung sebagai contoh, produk A yang kita beli untuk meyakinkan pada pelanggan, mengelakkan daripada segi penipuan dan sebagainya, sampai ke rumah baru membuat pembayaran. Mm. Ha. Jadi, apakah antara semua platform yang datuk guna platform digital, yang mana datuk paling suka lah, yang mana paling akrab dengan datuk? <laughs> Bagi saya untuk sistem platform ni, saya gunakan di media sosial lah. Hmm. Selain daripada TV, nak kata TV tak semua orang tengok TV. Hmm. Sebab sih bekerja, nak katakan hmm. paper itu zaman sebelum ni lah, lebih hmm. pada on paper. Jadi kita tengok. Uh, di Instagram dan juga di TikTok lah hmm. platform yang paling sesuai dan cepat lah. Ya, Semuanya kita pun sudah bergerak ke arah itu di ATM tidak sahaja kepada TV tapi juga ada ATM klik kita ada ha, YouTube dan betul. sebagainya. Jadi uh, sambil kita berbincang ini atau hmm. kita sedang dipancarkan secara live di Facebook dan juga ha. di YouTube. Jadi ini adalah pembaruan yang baru dibawa oleh uh, dunia masa ini dan uh, sebagai seorang pengguna kita juga perlu memikirkan kaedah-kaedah yang uh, bukan uh, sahaja menguntungkan poket tapi juga memberikan kepuasan kepada diri kita. Jadi, dunia sekarang, dia bukan saja penuh dengan cabaran teknologi, tapi juga penuh dengan cabaran uh, mata wang, di mana kita melihat bahawa harga barang mungkin semakin tinggi. Uh, bagaimana Datuk secara peribadi, mengawal perbelanjaan, uh, membawa kepada penjimatan dan seterusnya uh, mencapai sesuatu yang lebih menguntungkan untuk Datuk dan juga peniagaan? Okay, nasihat saya, uh, pengguna kena berhemahlah berjimat okey berhemat daripada segi pembelanjaan bukan mengikut nafsu hmm. sebab daripada dulu sampai ke kini tak pernah lagi yang dikatakan barang tu murah hmm tak ada lagi barang tu barang sentiasa naik naik dan terus naik bukan sengaja pihak-pihak tertentu untuk tetapkan harga dan sebagainya malah daripada segi ekonomi negara juga untuk maju ke depan jadi kat situ jangan terpedayalah dengan promosi-promosi yang tidak menguntungkan atau mendatangkan faedah pada kita memang betul peniagaan atas talian ni mudah okey pembayaran di hujung jari tapi kena beringat okey sebab cabaran ekonomi global yang sangat besar sebaliknya buat Uh, sumber pendapatan untuk memastikan uh, kestabilan ekonomi sama-samalah kita menjaga dan plan untuk ke depannya mm -hmm. uh, jadi saya rasa untuk uh, apa nama ni untuk berjimat cermat tu wajiblah. Baik kita saving sebanyak yang mungkin untuk ke depannya. Sebab kita pun tak tahu apa yang akan hadapi. Contoh misal kata pandemik sebelum ni PKP. Bila arahan daripada kerajaan mengeluarkan statement PKP, memang lockdown. Jadi dalam keadaan tu semua agak kerabut pusing hmm. pala dan sebagainya betul. inilah salah satunya bila kita dah terjadi benda yang mengejutkan kita dan lebih berhati-hati dan mengurangkan kos pembaziran hmm. Ha. Hmm. jadi ini adalah penting satu nasihat yang penting bukan saja kalau kita menghadapi kesukaran baru kita nak berjimat tapi dalam ya. masa-masa di mana kita untung pun kita kena berjimat juga ha. ya betul dan itu menjadikan satu simpanan kita akan wujudkan satu simpanan untuk hari di mana kita memerlukannya seterusnya nasihat dan harapan Datuk untuk para usahawan di luar sana yang sedang menonton siaran ini? Mereka pun ingin berjaya seperti Datuk, ingin melebarkan sayap ke luar negara. Bagaimana untuk Datuk bantu mereka dari segi strategi, pemasaran, dari segi hala tuju? Apakah inspirasi yang boleh Datuk berikan kepada mereka pada pagi ini? Okey, bagi saya, nasihat saya satu daripada tadi lah, segi pembelanjaan. Yang kedua, jangan buat satu benda mengikut nafsu ataupun mengikut ...orang lain. Sebagai contoh, orang A membuat bidang A. Jadi, saya orang pertama ataupun orang yang berniaga... ...ikut apa orang lain berjaya buat. Itu sebenarnya cara yang salah. Setiap apa bisnes yang kita buat pun... ...kita kena ada strategi. Strategi itu program yang kita rancangkan ke depan. Lima bulan ke depan, lima tahun ke depan. Itulah strategi yang kita buat untuk kita lebih berhati-hati. Dan jangan jadikan satu kegagalan itu untuk satu apa ni menurunkan kita atau menjatuhkan semangat kita. Jadi jadikanlah ia sebagai satu senjata untuk meningkatkan kita punya prestasi untuk ke depannya. Jadi nasihat saya untuk di musim sekarang ni berniagalah sangat untung katanya. Okey banyak platform yang dah dikenalkan. Okey banyak cara yang kita boleh iklankan bukan kita perlu hire seorang malah kita boleh jimat daripada kos sewa rumah sewa office okey gaji pekerja rana transport sebab semua dah mudah dah hujung jari hmm. Kalau misal kata barang yang kita jual adalah bunga. Contoh bunga ini saya nak jual. Ada pembeli di luar sana, just kita post. Dia yang bayar kos pos dan kita tinggal proses untuk hantar ke sana. Yang hantar pun bukan kita punya workers, bukan kita punya orang. Jadi kita menggunakan perkhidmatan yang sedia ada di Malaysia mm -hmm. seperti Pos Malaysia, JNT dan sebagainya. Itulah, Itulah dunia sekarang. Datuk semua di hujung jari. Apakah harapan datuk untuk usahawan-usahawan di Malaysia? Apa yang datuk ingin lihat daripada usahawan-usahawan di Malaysia ini supaya pada tahun 2024 dan seterusnya mereka akan membawa Malaysia ke pesada dunia? Okay, harapan saya saya nak sangatlah hmm. tengok generasi-generasi eh, sekarang ni yang terus maju ke depan dan yang masih di comfort zone bawah. Yang masih fisti-fisti ada keyakinan yang sangat tinggi untuk majukan diri sendiri mm -hmm. bukan untuk orang lain. Insya Allah saya yakin saya dengan cara begini dia mudahlah platform sekarang ni sangat mudah tak seperti macam sebelum-sebelum ni mm -hmm. sebelum-sebelum ni banyak media yang tak ada lagi yang kita mm -hmm. boleh gunakan. Mm -hmm. ha. Jadi itu adalah pesanan terakhir daripada Datuk untuk semua penonton Sabah Panggil Malaysia terutama sekali anda yang mungkin berkecimpung dalam bidang keusahawanan supaya memajukan diri tingkatkan capability dan gunakan teknologi sedia ada platform-platform digital dan juga perkhidmatan sokongan ditawarkan semua di hujung jari. Terima kasih Datuk kerana sudi bersama ya. kami dalam Sabah Panggil Malaysia. Selamat berjaya kepada Datuk dan selamat tahun baru ya. dan seterusnya kepada para penonton kita akan ke negeri Sabah di mana program CSR RTM. M. Sabah dan juga Tabung Haji merupakan satu kerjasama yang dibawakan di Kampung Rezab Lembaga Apin-Apin, Keningau. Kita bersama dengan Dulis Simon untuk laporannya.